Siapa? Habis cakap relax kan? Dia lari ke kawasan, kat belakang ada. Ramai yang apa yang terlebih. Dah nampak kat belakang. Woi! Woi aku, woi! Aku mati lah! Tommy, muka tak boleh tembak ke? Muka tak boleh tembak ke? Apa ni? Mana ada? Kenapa tak payah kalah? Abang Hafiz tu. Tahan. Naik. Tunggu sikit Black. Pencet tengah. Dia ambil peluru lah tengah tu. Black depan, Black! Makin depan, Black! Tak takut! Kena tak sakit! Kena tak sakit! Black! Okay, go, Black! Depan sikit! Black, jangan! Bajet mesin! Bajet peluru habis! Go, Black! Kau buang tu? Thank you.